Syarif, agronomis, di bahagian agronomi. So kami di Sunday Preacher Center ni ada banyak bahagian. Ada bahagian LVV, ada bahagian agronomi. So saya daripada agronomi. Kami di agronomi, kami biasanya membuat research lah, membuat trial. Apa-apa kaedah baru yang kita boleh buat untuk improve estate practice kita. Contoh kalau ada baja baru di pasaran, kita akan ambil baja tu, kita akan buat trial. Boleh tak baja ni guna pakal di estate? Berapa banyak hasil yang meningkat kalau gunakan baja ni? Dan dia kalau planting lebih tinggi, contohnya jarak, kita cuba tanah lebih rapat untuk dapatkan SPH lebih tinggi. So apa kesan dia? Banyak trial yang kita conducted lah. So kalau saudara-saudari dari datang dari perasan, yang tu pun banyak trial kita, baja, kita buat baja di situ. And then kalau di dalam shade tu nanti kita boleh tengok ada yang kita cuba guna different planting material, seeds. Kita pakai lain-lain seeds untuk dapatkan, tengok dia punya pertumbuhan. So itu kerja kami lah di agronomi. So untuk hari ni saya dapat tajuk sustainable soil management. So untuk manage soil sustainably, so EFB will be one of the method lah, satu teknik yang kita boleh guna pakai, di mana bahan buangan kilang itu daripada kilang. So kapasitinya dia adalah 20 hingga 22% daripada FFB. Okay, so dia sesuai digunakan sebagai as fertilizer. Jadi bila kita kata fertilizer boleh digunakan sebagai fertilizer ni, kita kena ada lah berapa N dia, berapa P dia, berapa K dia, itu yang penting. Jadi ini gambar di mana saya katakan tadi, kita boleh nampak dekat sini gambar daripada kilang. Kalau tengok di sini daripada kilang, empty fruit bunches ni akan dibuang begitu saja. Jadi kita cuba transport kepada ladang. Ladang akan ambil. So kat sini ada EFB is transported to the field by tractor or lorry, should be transported to the field as soon as possible to avoid congestion and at the mill and nutrient losses. Kita nak mengelakkan penuh di kilang EFB tu, dan juga kita nak hilangkan nutrient losses. So ini antara masalah yang kita face lah bila kita aplikasikan EFB ni. Sebab biasanya bila EFB EFB dah ada, kita dah ke kilang dah banyak, kadang-kadang kita hadapi masalah di mana estate tak sedia lagi untuk apply. Diorang tak cukup pekerja, ataupun cuaca hari tu hujan. Jadi berlaku apa, berkumpul EFB tu di kilang. Kalau lain masalah tadi, nutrient losses lah. Kalau hari tu hujan lebat ke, ataupun panas sangat ke, so nutrient akan loss. Kita tak boleh control dia punya losses nutrient dia kan. So dia kena transport lah as soon as possible. So methods ada macam-macam cara lah estate pakai. Ada yang daripada kilang ke estate, dia akan pakai lori ataupun traktor. Dia akan kumpul di satu point pada setiap pokok. So ini method macam mana kita boleh pakai. So next rates, rates of EFB application. Kita ada di inland soil and coastal soil. So inland soil ni tanah yang kurang subur, dia punya kapasiti pengaliran air pun rendah. Jadi kita syorkan 300 kg per pump per year. Kalau untuk coastal, tanah yang subur, kita pakai 250 kg per pump per year. Dan commonly every alternate pump. Okay, ini yang biasa kita pakai lah. So di sini yang paling penting bagi saya lah untuk EFB application adalah dia punya equivalent rate to the fertilizer. So daripada 250 kg EFB yang kita apply untuk coastal tadi, per pump per year tadi, kita boleh dapat 2 kg urea, 0.73 CIRP, 4.5 kg MOP. MOP baja yang paling mahal, 1 tan cecah 3,000 saya rasa. Dan kita boleh dapat 1.18 kg kesrat. Jadi kalau untuk per pump kita boleh jimat, bayangkan 1 hektar ada 148, Samdabi ada 100,000 hektar. So berapa ratus ribu kita dah jimat dengan kita kembalikan balik EFB ni tadi. Jadi ini trial yang kita buat, EFB trial kita dah buat dah dengan menggunakan EFB. So
dapat lihat, dapat kita tengok kat sini ya. Bateri tanpa hektar 3, iaitu ada peningkatan sebanyak 13%. Eh, kita buat dekat Akob, menggunakan soil series Akob. Jadi peningkatan sebanyak 13%, maksudnya sebelum ni kalau 13% dalam 3 lah. Sebelum ni 3 meter tak perhektar. Bila kita pakai ESB, dia jadi 3.4. Ada peningkatan sebanyak 13%. Kita dapat jimat, ada peningkatan hasil. So, kalau dapat tengok lain dekat Melaka series, sampai 8 tan kita boleh dapat. Sebab Melaka series ni tanah dia compact, tanah dia tak subur, dan tanah dia dia punya ruang pemudaraan dia rendah. Jadi bila kita apply EFB ni, EFB of course organic matter, dia dapat retain moisture. So kita dapat lihat mendadak 8 hingga 8.27, hampir 75% peningkatan hasil. Okay, ni semua trials yang kita dah buat lah. Next, untuk EFB jadi kita dapat lihat di sini dengan application EFB application, dia dapat encourage root growth. Di mana ini sebelum kita buat EFB, lepas kita letak EFB selepas setahun, kita cuci kawasan tu dan kita dapat lihat akar-akar putih kelapa sawit tu ada di tempat kita letak EFB tu. Kalau inorganic fertilizer compound yang kita letak, jarang. Sebab compound fertilizer dia lebih kepada nutrient function, dia tak boleh nak encourage root growth. Tapi organic matter, ni kelebihan dia. Bila kita letak di ladang, bila kita alihkan, kita boleh nampak akar-akar putih banyak. So, advantage of EFB application, macam saya cakap tadi lah, increase organic matter. Tahu, tanah dekat Malaysia banyak topsoil dah hilang, dah licin, dah losses. So, dia boleh increase organic matter. High nutrients, macam nutrients yang saya explain tadi. Okay, bila organic matter, of course, dia akan increase CEC also. Water retention sebab bila panas, air akan ada di sekeliling EFB tu tadi. EFB ni boleh retain air. Jadi biasanya kalau retain ni dekat pokok immature lah, kita dapat tengok pokok yang kita baru field planting dalam setahun kan. Lepas di seedling 12 bulan kita akan pindah ke ladang. Jadi bila di ladang dia baru tanam, dia punya akar tu tak menjala lagi. Compare dengan pokok mature, akar dah sampai ke 8, boleh sama, panjang dia sama dengan 8 pokok kalau kita panjangkan dia kan. Tapi compare dengan immature ni, akar dia tak ada growth lagi. Jadi bila panas, dia akan layu cepat. Jadi kita akan letak EFB ni untuk retain air bagi keperluan pokok immature tersebut, dan baja pun kita akan letak di bawah EFB tu. So water retention of course lah, last sekali akan increase open yield. Tapi kalau ada advantage, dia ada disadvantage dia. Tapi disadvantage dia bukan disebabkan oleh, bagi saya lah, bukan disebabkan oleh EFB tu sendiri. Dia lebih kepada method kita nak apply tu. Contohnya, dia hanya available for estate located near oil mill. Maknanya estate yang berdekatan dengan kilang, boleh dapat lah. Kalau jauh, tak berbaloi lah kan, dari segi costing untuk transport punya costing. And then kalau hujan ke apa, nutrient losses lagi. So yang dekat dengan kilang aja, and then delay application cause of nutrient losses. Macam saya cakap tadi, uneven distribution. Dia punya apa ni, nutrient tu tak seragam. Sebab EFB ialah kita compare dengan inorganic fertilizer, katakan saya letak 2.2 kg tiap-tiap pokok, jadi semua akan dapat yang sama. Tapi EFB ni kalau dah hujan, kalau dah panas, so dia dah nutrient losses. So dia punya distribution tu menjadi tak seragam. So kita susah nak menentukan yang pokok ni dapat cukup-cukup nutrient yang diperlukan. Susah nak buktikan yang itulah. And then of course dia akan menyebabkan jalan rosak, jalan perlu dibaiki semula. Sebab EFB ni dia pakai melalui traktor kan, dapat tengok di sini. Kalau jalan tu lecak ke apa, dan traktor nak masuk untuk letak by pump tu, dia akan rosakkan jalan lah. So advantage, disadvantage, application, nutrient, yield increase. Okay, itu sajalah untuk EFB. Yang penting bagi saya yang ni lah, equivalent. So next saya akan present POME.
apa nih? Pizza. So selain daripada EFB dekat mil kelapa sawit, ada juga bahan buangan yang terlain dihilang, iaitu fome, effluent, sisa buangan cecair, ataupun kita panggil palm oil mill effluent. Jadi fome ni sama macam EFB, dulunya kita akan rawat dan kita akan buang secara rawat ke sungai lah. Kita takkan apply di ladang. Jadi selepas kajian dilakukan, kita menggunakan fome ni, kita pulangkan balik untuk menguruskan tanah secara lestari, sustainably. Jadi dia adalah 65% daripada FFP kita. Okay, dia adalah 65% daripada FFB dan dia ada large amount of nutrients. Nanti saya akan tunjuk macam mana nutrients dia. Jadi ini adalah filling and transporting of fome from oil mill. Ini dah boleh hilang lah. Dia akan masuk ke dalam tanker dan kita akan apply di ladang. So macam mana kita apply? Ada tiga cara: furrow system, tanker-tanker system dan piping system. Okay, ini dah boleh hilang. Kita akan apply di ladang. Ini tadi tracker tanker system, piping system. Okay, sebelum tu saya nak cakap rate dia lah. Sebelum kita nak apply, kita nak tahu rate dia. Untuk inlet yang disyorkan lepas kita punya trials, 550 liter per pump per year. Dan untuk coastal, 360 liter per pump per year. Jadi yang pertama tadi, method pertama tadi, tracker tanker system. Okay, ni tracker. Dan dia akan spray dekat bahagian batang pokok tu. Dan kita dapat tengok lah, ada kesan macam ni, dia biasa warna hitam dan dia agak berbau sikit lah. Maknanya kalau kita lalu di ladang, kalau petang tu dia dah spray pomade, kalau kita lalu ni kita boleh bau lah. Kalau bau tu dah tahulah dia baru spray pomade. So ni piping system ni, dia dah pergi kilang, dia buat pipe terus ke ladang. Dan bila dia open pipe tu, dia akan, ni kos lah, agak mahal sikit cara ni. Dia boleh hilang terus. Dan furrow system, di mana kita buat drain, kita buat macam CCT tadi, dan kita alirkan dalam drain kita, dalam drain yang kita buat. Tapi yang biasa dia guna pakai oleh estate, yang ni lah, tanker-tanker system lah. So dia punya advantage high organic matter, high nutrients, replace inorganic fertilizer, increase soil moisture and fully utilize of mill waste lah. Dia ada satu bahan buangan lebih kilang yang kita semula. So di sini kita lihat fertilizer equivalent of pomade application untuk inland soil yang kita pakai 550 tadi, 550 liter per pump per year. Urea kita boleh dapat 3 kg. Kalau untuk setahun urea kita pakai dalam 4 ke 5 kg. Kita pakai 2 kali, 2 kg dan 2 kg 6 bulan pertama, 2 kg 6 bulan terakhir. Tapi dengan pomade kita boleh dapat sampai 3 kg lah. CIRP 2.8 kg, MOP 2.2, K-strat kita dapat hampir 3 kg 3.5 kg. Sama juga untuk coastal soil So, itu saja untuk EFB dan pomade. Boleh tanya. Ada apa-apa? Yang pomade tu you direct siram dekat trunk, ada apa effect? Effect, that's why pomade tu kita ada treat, kita rawat dulu sebelum kita siram. Sebelum ni ada banyak isu yang kata pomade ni dia banyak ada heavy metals, arsenic and other heavy metals yang biasanya menyebabkan toxic pada pokok. Tapi yang kita apply lepas kita rawat lah.